Assalamualaikum. Hi, welcome to Kak Mas Channel. Ha, gitu. Okay, so hari ni saya akan mengajar tentang series Parallel Circuit. Okay, kalau dalam bahasa Melayunya, litar siri selari. Okey, ini adalah contoh litar siri selari. Okey, kita ada supply voltage, kita ada resistor. Okey, resistor 1, 2, 3 dan 4. So dekat sini R1, R2, R3 ni secara selari ataupun parallel. Okey. Dan R2, R3, R4 ni pula adalah secara series. Okay. Okay. So, fahamkan dulu selari dan siri. Okay. Apa yang saya nak ajar? Okay, sekejap Okay. So, untuk litar ni, kita selesaikan dulu resistor yang disambung secara series. Okay. Apa yang saya nak tekankan untuk subjek analog ni, awak mesti faham konsep voltage divider rules dan current divider rules. Okey, kenapa saya tekankan litar ni? Untuk teori test awak, saya akan keluarkan soalan yang sama seperti ini, tetapi ada nilai lah. Okey, so nilai dia nanti awak kena carilah. Okey, tak apa, jangan risau. Lepas ni kita akan buat latihan. Okey, seterusnya langkah pertama. Okey, kita nak kena cari R3, 4. Okey, disebabkan R3 dan R4 ini disambung secara series, so kita kena tambah sahaja. Okey, so awak ingat resistor sambung secara series kena tambah. Okey, so R3 campur R4. Okey, kemudian bila dia dah tambah, maknanya litar dia akan jadi seperti ini. Sekejap Okey. So, bila dia dah tambah, litar awak akan jadi macam gini. Okey. So, R1, R2, R3, 4. Okey. Jadi bila dah sambung secara parallel ni ataupun secara selari ni, mudahlah awak nak cari resistor, jumlah resistor. Okey, jumlah resistor untuk setiap jumlah resistor setiap yang ada dalam litar ni lah. Okey, so kat sini untuk voltage divider rules ataupun current divider rules. Okey, tengok pada soalan. Okey, untuk soalan ni, kalau awak nak cari RT. Okey, sekejap Okey. So, kalau awak nak cari litar jumlah resisten bagi litar ni, RT, R total. So, ini formula yang awak akan gunakan lah. Okey. Ini formula ni saya rasa awak dah belajar. Okey, memang awak dah belajar pun. Okey, tetapi kalau dalam soalan, okey, kalau dalam soalan dia nak minta awak cari R2, 3, 4. R2, 3, 4. So macam mana? Okey, maknanya R2, 3, 4 sama dengan R2 selari dengan R3, 4. Okey, bergantung kepada soalan bergantung kepada soalan. Okey, kalau dia nak cari RT, boleh juga. Bila awak dah settle kan, boleh juga awak cari RT secara macam gini. R1 selari dengan R2, 3, 4. Nanti awak akan dapat jumlah RT ni sama dengan jumlah RT ni. Penyelesaian dia sama. Okey, tengok pada soalan dan tengok pada apa yang dia nak. Okey. Okey, sekarang mungkin awak tak nampak lagi. Mungkin saya boleh bagi latihan ataupun nombor dalam jumlah resistor tu, nilai resistor. So, mungkin boleh nampak lah. Okey, sekejap Okey, ini adalah contoh soalan. Okey, diberi
Lita series parallel. Okey, diberi nilai voltage 6 volt, R1 2 kilo, R2 3 kilo ohm, R3 1 kilo ohm, R4 1.2 kilo ohm. Okey, apa yang dia nak dalam soalan ni? Okey, using voltage divider rules, calculate the voltage drops at resistor R4 dan nilai VR4. Okey. Kemudian soalan B pula, using current divider rules, calculate the current through resistor R1 dan nilai IR1. Okey. So, awak selesaikan langkah awak selesaikan soalan untuk yang A dulu, voltage divider rules. Okey, apa yang awak kena buat? Step pertama awak, awak kena kira R total. Okey, saya dah terangkan tadi. Untuk R total, awak kena pastikan mana Lita series, mana Lita parallel. Okey, so R3-4. Awak selesaikan dulu R3-4 ni tadi. 3-4. So, sebab dia series, awak tambahkan saja. So, kat sini, 3, R3 awak sama dengan 1 kilo tambah dengan 1.2 kilo. So, dapat 2.2 kilo ohm. Okay. Okay. So, seterusnya, masih lagi kita kena calculate RT. Okey. Bila dah selesaikan ni, maknanya Lita dia akan jadi semua selari lah. Okey, semua selari. Boleh je awak nak terus cari yang macam saya ajar tadi. 1/R1, 1 bahagi dengan 1/R1, tambah 1/R2, tambah 1/R3, 4. Okey, boleh, tak ada masalah. Cumanya kat sini saya nak selesaikan cara yang macam ini. Selari 2-2 ni. Bagi saya yang ni lagi mudah. Okey, so R2 awak apa? 3 kilo selari dengan R3-4 tadi. 3-4 2.2 kilo. Awak tekan je calculator. Okey, awak tekan je calculator. Darab bahagi tambah. Okey, darab bahagi tambah. Okey. So kat sini 3 kilo darab 2.2 kilo bahagi kurungan 3 kilo tambah 2.2 kilo. Okay, so saya dapat jadikan nilai dia dalam kilo lah, ENG. Okey, so saya dapat ni kilo 1.27. okey, ambil 2 titik puluhan lah, ambil 1 titik puluhan pun boleh lah. Okey, terpulang kat awak. Okey, so saya ambil 1.27 kilo. Okey, so 1.27 kilo ohm. Okey, sekarang awak nak selesaikan R1 selari dengan R2, 3, 4. So R1 awak tadi 2 kilo selari dengan 1.27 kilo ohm. Okey, ni pun tekan je calculator. Okey, saya ingatkan awak eh. Kalau start awak salah je nilai atas tu, maknanya semua akan salah lah. Okey, so calculator 2 kilo darab 1.27 kilo bahagi 2 kilo tambah 1.27 kilo. So saya dapat, okey, kita jadikan dia kilo, shift ENG, 0.78 kilo ohm. 0.78 kilo ohm. Okey. Okey. So awak cuba juga kira, tengok awak dapat ke tak. So RT saya 0.78 kilo. Okey, sekejap eh. Seterusnya, langkah seterusnya apa yang kita nak buat?
Okey, kita dah selesai kira R total. Okey, sekarang kita nak selesaikan step 2, kita nak calculate I total. Okey, I total Ohm's law V bahagi R. Okey, V dia tadi dekat liter 6 lah. So 6 bahagi dengan 0.78 kilo. 6 bahagi 0.78 kilo. Okey, so awak tekan calculator, 6 bahagi 0.78 kilo. Jangan tertinggal kilo eh. Okey, jadi awak akan dapat nilai dia dalam mili. Okey, so saya dapat nilai dia dalam mili. Current awak dalam mili 7.7 mili ampere. Okey. 7.7 mili ampere. Okey, selesai. Okey. Kemudian apa yang dia cari sebenarnya dalam litar ni tadi? Dia nak awak cari VR4. Voltage yang drop pada R4. Sebab kita guna voltage divide rule. Okey, sekarang ni okey, in parallel circuit, voltage drop to each branch is the same as supply voltage. So, VR34 adalah sama dengan 6 volt. Okey, apa yang dia maksudkan sini? Dia kata voltage untuk litar selari dekat setiap cabang ni. Okey, setiap cabang ni. Okey, sama dengan supply 6 volt. Okey. So, bila kita guna voltage divider rules, kita nak cari VR4. Awak ingat lagi kan? R4 bahagi dengan R3 campur R4 darab dengan voltage supply. Okey. Macam mana nak selesaikan? Okey. So, awak gunakan formula voltage divider rules. Okey. So, R4 1.2 kilo. Tengok balik pada soalan. Okey. R3 1 kilo. Okey. Tambah R4 1.2 kilo. Okey, awak tekan je calculator, awak akan dapat 3.27 volt. Ni baru selesai satu soalan ni. Okey, baru selesai satu soalan. Sekejap lagi kita pergi soalan B pula. Okey, awak kena cuba buat tau. Okey, sekejap. Kita jumpa untuk soalan B. Okey, untuk soalan B pula. Saya lukis balik semula lah. Okey, R1, R2, R3, R4. Okey, sekarang dia nak awak cari current through resistor R1. IR1 lah. So, R1 awak kat sini. Dia nak cari IR1. Okey, menggunakan current divider rules. Okey, sebab apa litar ni jadi macam gini ni? Okey, untuk current divider rules, awak kena penyelesaian dia jadikan dia tinggal dua resistor sahaja. Lebih mudah lah. Okey, sebab tadi kita dah kira, untuk soalan tadi kita dah kira R234 untuk step 1 kan. Okey, so tak ada jadi masalah lah. Okey, sekarang ni apa yang saya boleh ringkaskan? Okey. Apa yang saya boleh ringkaskan litar seperti inilah. Okey, ini R1, ni R234. So R234 tadi awak dah dapat 1.27 kilo bahagi dengan R1 awak R1 tadi 2 kilo. Okey, R1 tadi 2 kilo. So, formula dia, awak masukkan je nilai. Tekan calculator. Okey, IT awak tadi pun awak dah kira. 7.7 mili. So, awak tekan je calculator. Awak akan dapat 2.99 mili ataupun 3 mili. Okey, macam mana nak tekan ni eh? Okay, so sekarang 2 kilo tambah 1.27 kilo dapat 3.37 kan? Okay, saya terus buat 1.27 kilo bahagi dengan 3.27 kilo. So sama dengan, ni jawapan dia untuk nilai resistor. Lepas tu awak darab dengan 7.7 mili. So inilah jawapan dia. Okay, inilah jawapan dia. 2.99 mili. Okey, negatif 3 tu dalam mili. So saya hampirkan 2.99 mili ataupun 3 mili. Okey. Macam mana awak nak pastikan awak faham? Awak boleh buat
Awak kena cuba. Okey, awak kena cuba. Okey, tak apa, tak jadi masalah. Sekejap lagi saya akan bagi lagi soalan. Bagi awak lebih mantap lah. Okey. So, saya berhenti kat sini. Kita bincang di Google Classroom. Saya akan bagi latihan. So, awak boleh tengok di Google Classroom. Okey, guys. Selamat memahami lah. Okey, selamat memahami. Saya akan share hasil kerja ni di Google Classroom. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.